Adik, bukan nak bubur tu. Ni berkira ni yang lucu lah. Kau pernah sedih. Kau bang. Abang bayang-bayang lah dengan adik. Ni dah pegang mak ayah lo. Ni dah pegang mak ayah lo. Hai, hai. Hai, Dek. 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 Bang buat emailnya apa namanya? Dek. Dek. Kadang Dek. Kadang Dek kena. Dek. Ajudan apa gitu? Aku bingung kan, Dek. Meramah ini. Nanti kita boleh. Dek. Dek, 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 Dek. Form kau ni. Inang-inang bro akai. Penek. Oh, menang. Makanan HP lu bro akai, bang. Makanan HP lu bro akai. Makan apa lo bro akai? Makan apa lo bro akai? Makan apa? Okey bang, ada masalah bang. Bang kujak je dah bang. Kau je dah ni eh ngapa yang kata bang. Hubungan dayuh ada leh ni pegang siapa mak roh ni. Kau dah ada leh lojak urut bawah roh ni leh. Ni pegang siapa mak roh ni. Hey. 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 Ade, tadi mau dia apa bang? Kata bang, nyuhate ke mainan. Aku ade ke mainan. Kamu suruh dia kau. Kamu dah baru. Kamu dah tuan baru. Kamu dah bukan. Kamu tuan baru orang rumah. Ade, tuan tu. Dan yang dua kerja di dia bos. Kau lagi ya? Ila jamuru aku bang. Mak, muna pegang cewek, muna dua. Muna pegang cewek. Muna pegang cewek kau, pegang kawin dua. Muna pegang kawin dua. Ya kan? Dari jamuru. Sayang, bote. Jangan sedih-sedih ya. Ya. Kau mahu malu, you know. Kau mahu malu. Kau pegang apa-apa, you know. Adik, adik. Tak pun main main berhati berhati anak long ya tak. Tak pun main main berhati anak long ya tak yo. Kau pun main main mahai apa kalung belawe? Kalung belawe. Hana aku tangkai katanya. Jamu ni katanya. Tak galak kan long. Jina mak tahu urung dah HP lah eh. Kata pilih ji. Lepas tu nunggu hati aku. Sakit datang hati kaya aku bayar nak elok. Mana lagi yang nombor? Gini laju rumahnya. Jadi laju aku jawab amat kata. Jadi aku pegah kibat kelakuan kata kaya elok. Eh pak eh kaya klik si Barbie eh. Kaya klik. Kaya klik ada elok. Hai mak. Yang nombor kaji lagi sama. Tapi Barbie kaya ancam dong segal. Man. HP nya kat Nitya yang belum mah. Demi HP, demi HP katanya tak tinggal yang lu demi HP. Boh pisang kata kata buang kan lu repai JT ke lahir. Ha? Lagi yang cerita. Hai, tem salah. Nganu tem salah. Ane kan ai kata, ane kan ngai ngai berbi. Bok pu tajak ngai nang lain dia acu HP nang lain. Kong kuat acu hai mak kuat belo, kuat belo, kuat belo yang. Soblo, soyang blo, soyang blo. Kena oke kena kanta ai kat ni dia. Ni sajid IBRB je agam na N iblo HP le agam na N eh je bagata, je bagata, je. Oh dia dia mak. Oh lagi nyam bagi. Wah dah jemu. Ya di ngapa main yo, aku cok. Ha. Ngeri dah je mak. Berarti kibar man Jino. Jino kibar man lalu pegah bayah Jino. Kibar man, tatungan elo mantang puhan ale. Kutung mahal, kan pegah tu, kan pegah. Jadi Jino kata saya tak pilih Jino. Jino hati kata mata. Hati
hati di kesinyaannya, apa hati di kanan elu? Ha? Mak, dengar deh, nyok yang tukin kau. Ben, baik asang dia duduk, diut. Ha, nak nak duduk, cuma aku hati, pai, hai, kai ikli, kai gulai-gulai, si berbi. Eh, nak, ay, kata, makanan hape, saya hati, ane elu. Ye, hijete, kalahe, ane kata, ay. Ane kata, kalahe, pas ini, ay. Wah, ane duduk. Ijete ani kata bo hi kebiri ani kata ijete ya. Oh, ai mak. Mak. Ha ni nai ni pa ni pa ya ni ke no. Nai e ke la kwa lia hai. Ni ni le be tu ka hu. Ai mak. Walaupun dong cinta ke babi mak.